Percaya kepada Tuhan. Percaya kepada Tuhan. Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Keluhuran Perlembagaan. Keluhuran Perlembagaan. Kedaulatan Undang-Undang. Kedaulatan Undang-Undang.你们要去找爱的终点站。太简单了。什么啦？干嘛啦？第一次来玩很大，但是觉得好难赢哦。决战星球。你的花嘴唇要换牙齿。这是我玩过玩很大成绩最烂的一次。综艺玩很大，八月七日起，每逢星期五晚上九点，八度空间玩得起播出。你是在太水头顶动土，即摆爱给我改造三间船舶。今日我若无受风啦，还阁有真侪人会受到伤害啦。这蛋糕什么时阵有关心百姓的感觉？收。我今日看到你偷摕往生者遗物。那是我的取款呢，骗我！我无。你是鬼。好健好扛头，细说台湾，每逢星期六及日下午两点，八度空间全码首播。外科口罩有助于阻隔飞沫，前提是必须正确佩戴口罩。白色是吸水层，应该往内；有颜色的是防水层，应该向外。硬片在上方，松紧带挂好，在鼻梁位置轻按硬片，让口罩贴紧脸部，再把口罩拉到覆盖下巴。正确处理口罩也很重要，戴过的口罩已经受到污染。脱口罩时避免碰到口罩表面，从耳朵处拿下松紧带，将口罩表面往内折再丢弃。如果面对高风险感染疫情，把口罩放进去密封袋再丢弃。记得丢弃口罩后必须洗手。 N95 有更多面向防护功能，但长期佩戴会呼吸不顺畅，一般人也无需佩戴这类口罩。6로 돌아왔습니다. 황치열 인정! 오목구 이꼬르 황치열. 너에게 어렵게 건넸던 이렇게 바뀌었죠. 뭔데? 이게 너무 혼돈이에요. 너의 목소리가 안 보여 이제. 看见你的声音 6, 8月8日起，每逢星期六下午5:30，八度空间真假大反转播出。大家提高警惕 ！Jolly Randy spotted， 快救人 ！Jolly Randy 正准备开出新加坡的海域。通知 STS， 我们需要他们的协助。我是主 location to intercept Jolly Randy。什么都没有留给你吗？会留下什么东西 ？JS 不可能让我把这么重要的东西交给他吧？小明，你去吧，关系越密切，小川，我帮你找。办起事情就越安全。警徽天职之海岸卫队，每逢星期至四晚上十点，八度空间时刻候命播出。5 dekad berlalu, rakyat Malaysia mengukuh tekad memupuk semangat muhibah dan perpaduan. Kami, rakyat Malaysia, berikrar. Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong keempat, Tuanku Ismail Nasiruddin Shah, Ibni Almarhum Sultan Zainal Abidin mengisytiharkan Rukun Negara bersempena dengan sambutan ulang tahun kemerdekaan ke-13 pada 1970. Pembentukannya mengikut acuan rakyat Malaysia hasil perundingan Majlis Gerakan Negara, Mageran, bagi mewujudkan sebuah negara bangsa yang harmoni. Rukun Negara menyatukan kita semua untuk Malaysia yang maju dan progresif.几点钟以来，你家己来呼吁，袂当报警。啊，那无无，你就等咧，替你心爱的美好休息啊。你不是讲迄间餐
敢会带我去呀？是安怎？谁带别个查某去啊？我把这个查某带来阮家，你敢袂小瞧过啊？恐惊无法度给你做主哈？我功夫这厉害哦！切，你绝对报应的！不点好砍头，牡丹花开。每逢星期一至五下午一点，八度空间《灿烂盛开》播出。坐落来，是不是咱继续做朋友？就爱看你。你两个是你小谁？冯姐是你的什么人？不应该吃的醋，唔通胡白乱吃。今麦我按照玉如的股份，搁再加上罗安娜的委托书，咱来当市长的人选。已经判定你有伤害人的嫌疑。皇家是得大命，咱三个人一人一。好景好康头，泡仔生每逢星期一至五下午3:30，两集连播，只在八度空间。为什么要把命运交给上天来主宰？老天凭什么决定我该怎么过日子？其实我们可以离开这里，重新开始啊！有些事情呢，你不懂。当初啊，二哥也是因为你生病才会去，还会去当大耳窿。当初是你先骗他，害他亏钱。你怎么讲话跟隔壁那死八婆一模一样啊？你要是不还钱，就等着你男人的裸照。原创强档《那年烟花灿烂时》，每逢星期一至四晚上9点，八度空间星火燎原播出。Denggi berbahaya. Ambil kisah dan ambil tahu mengenai persekitaran anda. Hapuskan tempat pembiakan nyamuk Aedes. Awasi tanda-tanda demam denggi. Antara langkah-langkah pencegahan, bersihkan kawasan persekitaran anda. Buang semua air yang bertakung. Tutup semua bekas berisi air. Elakkan berada di luar rumah semasa nyamuk aktif. Sembur menggunakan aerosol. Hargai nyawa anda. Bertindak sebelum terlambat. Tidian Jujian, Sanseng Sanse Zhen Shang Shu. 每逢星期一至五晚上7点，八度空间全马首播。Hello， 你好，我是 Christina 伟轩。这个星期8860是精彩内容很多啊，其中呢包括有像是大马团体404会来宣传他们的新歌，除之外呢，好声 Family 这个节目你有没有在看？因为呢 ，Emily 陈子颖呢会来宣传一下拍摄的趣事。再来呢，大牌 Chat Room 这个单元会给你看到有 Jarrell 李佩玲的出现。这么多精彩的内容，当然就是要守在8860啦。Tuanku, parti ada menerima kad e-census daripada Jabatan Perangkaan Malaysia. Terima kasih. Kini, Beta telah mengisi e-census. Bersamalah kita menjalankan tanggungjawab demi kesejahteraan rakyat dan pembangunan negara.